Terima kasih uh, puan timbalan Yang di-Pertua kerana memberi peluang kepada saya untuk uh, berbahas belanjawan 2023 uh, yang telah dibentangkan di Parlimen uh, Dewan Rakyat yang mulia ini puan Yang di-Timbalan Yang di-Pertua Tambun Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa hutan negara dan uh, akan menjangkau 1.2 trilion atau lebih 60% KDNK bagi tahun 2023. Jika dimasukkan liabiliti yang lain, ia akan memecah 1.5 trilion atau 81% KDNK. Bayaran khidmat hutan tahun ini mencecah 46 bilion atau 16% daripada hasil kerajaan dan bayaran 46 bilion ini hanya untuk bayaran faedah atau bunga pinjaman dan bukan hutang pokok pengumuman ini amat membimbangkan jika dibandingkan dengan keadaan hutang dan liability kerajaan pada akhir tahun 2018 hutang adalah 741.05 bilion atau 51.2% KDNK dan jika dimasukkan liability dan uh, liability lain mencecah 1.091 trilion. Dalam lima tahun ini, hutan surah naik 61.93% atau lebih kurang 62% iaitu 458.95 bilion. Ini satu perkara yang memang membimbangkan. Mereka yang tidak menghormati mandat yang diberikan oleh rakyat kepada Pakatan Harapan untuk mentadbir negara ini dalam pilihan raya ke-14. Dalam tahun 2018, hendaklah bertanggungjawab ke atas keadaan kenaikan mendadak hutan dan liability ini. Rampasan kuasa langkah syaratan telah menyebabkan ketidakstabilan politik dan pentadbiran mereka yang merampas kuasa ini tidak cekap, boros menyalahgunakan kuasa dan berlaku rasuah berleluasa telah menjebakkan hutang liability yang naik mendadak ini. Untuk kita mengatasi cabaran-cabaran ini dan maju ke depan, rakyat jelata hendaklah bersatu padu di bawah pimpinan Tambun sebagai Perdana Menteri. Saya mencadangkan tiga perkara yang kita perlu lakukan untuk mengatasi cabaran hutan dan liabiliti yang tinggi ini perkara pertama ialah perpaduan rakyat kedua kita mesti menjana kekayaan dan ketiga kita mesti lakukan penjimatan tentang perpaduan rakyat seringkali berlainan agama dan kaum menjadi titik perpecahan masyarakat kita semua agama dan kaum mengiktiraf Tuhan wujud sebelum agama dan kaum mereka. Jadi mana-mana orang yang percaya kepada Tuhan haruslah mengamalkan agama mereka secara inklusif dan menghormati perbezaan di antara manusia dan Tuhan ciptakan. Saya ingin memuji kerajaan perpaduan sekarang yang senantiasa menekankan bahawa negara kita negara majmuk. Berbagai bangsa dan berbagai agama dan kita senantiasa mesti bersatu padu. Saya sedih isu remeh seperti kop pakaian orang awam ke pejabat kerajaan telah memecah belakang perpaduan rakyat. Kita tidak boleh mengenakan nilai-nilai moral dan kepercayaan kita sendiri ke atas orang lain. Bayangkan apa akan terjadi kalau orang Islam menyatakan semua orang lain tidak boleh makan babi, uh, daging babi Orang Hindu melarang orang lain makan daging lembu. Dan orang vegetarian melarang orang makan semua jenis daging. Saya berharap kerajaan dapat menandingi isu ini dengan menetapkan bahawa kok pakaian ke pejabat kerajaan ini adalah hanya adalah satu nasihat atau advisory sahaja dan tidak boleh dikuatkuasakan sebagai satu undang-undang. Perkara kedua, menjana uh, kekayaan. Kekayaan boleh dijana dengan penambahan aktiviti ekonomi. Memupuk bakat-bakat dan memastikan bakat-bakat ini kekal dalam negara kita. Setiap rakyat yang rajin harus dihargai. Kerajaan haruslah menolong mempertingkatkan aktiviti-aktiviti ekonomi dan keupayaan mereka. Malanya ada berapa perkara <coughs> yang menjawabkan mereka yang rajin ini tidak produktif lagi. Bakapakat tidak dipupuk dengan baik dan ramai bakapaka kita tidak uh, berada dalam negara kita tetapi berhijrah ke negara lain. Mereka patut digalakkan terus dalam negara kita untuk menjana kekayaan. Saya bagi tiga contoh. Contoh pertama nelayan kita tidak ramai lagi rakyat Malaysia yang ingin bekerja sebagai nelayan atau terlibat dalam industri perikatan laut. Ini adalah kerana pengusaha-pengusaha perikanan ditindas oleh Undang-Undang Akta Perikanan 1985 untuk berpuluh-puluh tahun. Di bawah Seksyen 50, Subkurungan 2 Akta Perikanan 1985, Vessel atau Boat dan perlengkapan yang disita sementara menunggu perbicaraan di mahkamah tidak boleh dipulang balik kepada tuan punyanya melainkan wang jaminan yang sama nilai dengan vessel dan perlengkapan itu dibayar. Jika vessel seorang nelayan bernilai 1 juta, saya bagi misalan, di mana dia telah mendapat pinjaman ratus ribu ringgit daripada bank, bank untuk membiayai pembinaan vessel tersebut bagaimanakah hendak beliau cari satu juta untuk sebagai wang jaminan eh uh, untuk uh, mendapat balik vessel atau boat tersebut jika vessel tidak dijamin keluar vessel ini akan menjadi vessel buruk atau boat buruk apabila kes mahkamah tamat kerana biasanya kes mahkamah akan mengambil beberapa, beberapa tahun. Seksyen 51 memperuntukkan bahawa kos menahan dan menjaga vessel atau boat ini sementara kes mahkamah berjalan hendaklah dibiayai oleh tuan punya vessel atau boat jika mereka didapati bersalah oleh mahkamah. Dan Seksyen 52 memperuntukkan bahawa mahkamah tidak ada budi bicara tetapi mesti melucutkan had ke atas vessel atau boat dan perlengkapan. Jika nelayan atau tuan punya vessel didapati bersalah, biarpun kesalahan itu amat kecil. Dengan undang-undang sedemikian, nelayan nelayan mana yang berani untuk uh, untuk mencabar pegawai-pegawai agensi-agensi penguasa? atau menuntut keadilan di mahkamah. Oleh itu, berlakulah salah guna kuasa dan uh, permintaan rasuah yang berleluasa daripada nelayan-nelayan. Sebagai seorang peguam, selama 32 tahun akta ini berkuat kuasa, ia ada seorang nelayan yang berani ke mahkamah untuk menuntut keadilan apabila saya menasihati mereka tentang peruntukan-peruntukan undang-undang ini masa undang-undang ini mula-mula berkuat kuasa nelayan-nelayan seluruh negara telah membantah dan berdemonstrasi tentang peruntukan-peruntukan ini tetapi kerajaan-kerajaan yang lepas tidak menghirau mereka akibatnya semakin kurang orang yang sudi menjadi nelayan atau pengusaha perikanan laut kerajaan baru ini hendaklah meminda undang-undang yang zalim uh, dan uh, yang tidak adil ini supaya lebih ramai uh, ber saya berharap lebih ramai selepas pindaan ini akan sudi sekali lagi menjadi uh, nelayan di negara kita ini akan menyumbang kepada keterjaminan makanan negara sudah jatuh ditimba tangga Nelayan-nelayan sekarang berhad, berdepan dengan beberapa agensi penguat kuasa. Mereka terpaksa berdepan dengan Jabatan Laut, Jabatan Perikanan dan agensi penguat kuasaan maritim. Kalau dituduh saja mereka bersalah oleh mana-mana pegawai penguat kuasa, terpaksalah mereka aku sungguh pun tidak bersalah. Kerana mahkamah bukannya satu tempat yang mereka boleh menuntut keadilan. Kerana undang-undang yang tidak adil yang telah saya nyatakan tadi, mereka ada hanya dua pilihan yang tidak adil iaitu membayar kompaun atau membayar rasuah. Contoh kedua, pekebun-pekebun dan peladan-peladan, kerajaan hendaklah bersama dengan kerajaan-kerajaan negeri mengatasi keperluan tanah oleh pekebun-pekebun dan petani-petani yang menjalankan aktiviti-aktiviti cucuk tanam mereka secara teratur supaya pemusnahan pokok-pokok durian di Raupahan Pahan secara besar-besaran tidak berlaku. Begitu juga dengan isu pemusnahan sayur-sayuran di Cameron Highland kerana isu penanaman haram atas tanah kerajaan. Dan contoh ketiga iaitu memupuk bakat dengan baik dan mengekalkan bakat-bakat dalam negara supaya mereka boleh menolong menjana kekayaan untuk negara kita. Ini adalah satu lagi cara penjanaan kekayaan dan dalam memuput bakat kita mestilah jujur dalam menilai prestasi murid-murid kita. Ramai tidak percaya dengan keputusan SPM untuk tahun 2020 di mana murid-murid mendapat keputusan yang lebih cemerlang daripada tahun 2019. Sungguh pun mereka tidak ke sekolah untuk beberapa bulan Kerana perintah kawalan pergerakan COVID Kita jangan mengeluarkan graduan dengan cemelang dengan izin apostrofi Cemelang ini dengan menurunkan marka kecemerlangan atau marka untuk lulus Adakah ini sebabnya lebih daripada 10% daripada anak muda kita di bawah 25 tahun Beras, mohon uh, yang, uh, yang mengganggu dan juga gaji mereka gaji rendah. Saya tak ada cukup masa kalau boleh saya siapkan dulu. Huh. Oh maaf. Ramai orang juga tidak percaya pengambilan jawatan penjawat-penjawat awam adalah berasaskan meritokrasi di mana 90% penjawat-penjawat uh, awam tersebut terdiri pada, daripada kampung bumi putra. Begitu jugalah dengan pengumuman bahawa pengambilan penuntut-penuntut uh, di institusi-institusi uh, universiti-universiti awam adalah berdasarkan meritokrasi. Kerana ada murid-murid bukan Bumi Putera... yang mendapat markah cemerlang penuh markah dan tidak ditawarkan khusus yang dimohon oleh mereka. Kalau pengumuman ini uh, tidak berasas, ia akan Uh, ...menimbulkan soal kredibiliti agensi-agensi... ...ataupun jabatan-jabatan uh, uh, kerajaan. Akibat tidak puas hati dengan ketidakadilan yang berlaku... ...ramai telah berhijrah ke negara lain. Yang berikut itu gembira menerima mereka... ...dengan menawarkan biasiswa kepada mereka... ...untuk melanjutkan pengajian mereka. Satu lagi sebab ramai Sila anak Malaysia... Yang berhijrah ke luar negara Sila gulung uh, uh, Last point uh, Yang, uh, yang berhijrah ke luar negara Atau tidak uh, Pulang ke Malaysia Selepas habis pengajian Di luar negara adalah kerana Perkahwinan di antara seorang Islam Dan pasangannya yang bukan Islam Bukan semua orang menganggap Agama itu penting Isu ini mungkin sensitif kepada setengah pihak bagaimanapun Sebagai sebuah kerajaan Kerajaan hendaklah menyelesaikan isu ini agar negara kita ini ada ruang untuk setiap rakyat Malaysia. Uh, dan uh, poin yang terakhir ialah penjimatan. Pro projek yang membazir mesti diperhentikan. Sebagai contoh, pembinaan jejantas uh, melintas jalan laluan FT15 air tawar di tepi simpang lampu isyarat batu 16 air tawar uh, perat di kawasan saya bernilai 7.7 juta. Projek ini terlalu mahal bagi satu jantas biasa saja. Kalau ada atas jantas, ada kedai, ada aircon, mungkinlah ini harga perpatutan. Tepati jumlah 7.7 juta untuk satu uh, jantas biasa. Projek ini terlalu mahal. Yang dan. yang berhormat berluas, isu ini boleh bawa ke kamar khas. Ya. Okey, uh, saya, saya mahu siapkan. Saya bagi contoh. Uh, ini, tak cukup masa. Uh, Masuk bahagian penjimatan. Okey, let me finish. Uh, give me one more minute. Uh. Projek ini uh, dikatakan memberi kemudahan kepada Masjid Al-Fasa dan Sekolah Kebangsaan Air Tetapi kedua-dua pihak ini menyatakan ia tidak sesuai dan merupakan satu pembaziran wan awam. Saya minta kerajaan memperhentikan projek ini dan wang ini digunakan untuk keperluan yang lain. Ini contoh yang last saya akan habiskan ucapan saya. Lagi satu contoh di mana pembaziran berlaku ialah sistem tender yang tidak lulus. Sebagai contoh, kos projek membina bumbung gelanggan bola keranjang di Kampung Raja Hitam, Aitawah. Jika dibuat oleh pihak swasta, harganya hanya RM220,000 melalui Majlis Perbandaran Manjong saya telah melalui peruntukan ahli parlimen memperuntukkan wang sebanyak 250000 untuk projek ter tersebut tetapi Majlis Perbandaran Manjong tidak sudi melaksanakan projek tersebut dan memohon kepada saya peruntukan sebanyak 350000 ringgit akhirnya projek tersebut telah dilaksanakan oleh pihak kontra dengan harga 220000 dan ditambah sistem elektrik dan lampu-lampu Uh, gelanggan tersebut keseluruhannya hanya 250 ribu. Harga uh, MPM sungguh pun melalui sistem tender adalah lebih daripada 59% daripada harga pihak swasta. Keuntungan atas angin lebih kurang 130 ribu ini uh, memang tidak boleh diterima untuk projek yang sekecil 220 ribu. Oleh demikian, saya mohon kerajaan mengkaji semula sistem tender supaya ianya dilakukan secara tulus dan baik. Saya menyokong perbelanjaan yang dibentangkan dan harap pandangan-pandangan saya dapat diambil kira oleh pihak kerajaan. Terima kasih. Terima kasih. Saya jemput Yang Berhormat Gua Musang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.